Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله berkatilah umur kami ya Allah berkatilah ahli keluarga kami Ya Allah, berkatilah rizki yang kau limpahkan kepada kami. Ya Allah, berkatilah ilmu yang kau ajarkan kepada kami. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami rizki yang halal dan baik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang kau terima. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, ampunilah dosa kami. Ya Allah, ampunilah dosa ibu bapa kami. Ya Allah, ampunilah dosa kami. Ya Allah, ampunilah dosa ahli keluarga kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang sakit di antara ahli keluarga kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang sakit di antara sahabat-sahabat kami. Ya Allah, berikanlah kepada kami kebaikan di dunia. Ya Allah, berikanlah kepada kami kebaikan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari api neraka. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah perjumpaan kita yang ke-21 dalam ayat dan hikmah dari surah An-Nur, di mana tafsir Al-Imam Ibnu Katsir adalah tafsir yang menjadi rujukan utama kita di dalam majlis ilmu ini. Saya telah pun kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan nota tafsir Ibnu Katsir, atau tepatnya terjemahan dari ringkasan tafsir Ibnu Katsir. Tuan-tuan dan puan-puan boleh gunakan nota tafsir itu sebagai rujukan utama kita di dalam majlis ini dan sebagai bahan untuk ulang kaji. Dan seperti biasa dalam majlis ini terbuka kepada apa-apa soalan jika tuan-tuan dan puan-puan ada kemusykilan, ada soalan sama ada berkaitan dengan apa yang tengah kita kupas. InsyaAllah kita akan mengupas ayat 53 dan ayat 54 dari surah An-Nur. Sama ada soalan ini berkaitan dengan apa yang tengah kita kupas, tengah kita pelajari, atau berkaitan dengan perkara-perkara yang lain. Tuan-tuan dan puan-puan boleh tulis soalan di dalam chat room yang ada di dalam Zoom meeting ini, atau tuan-tuan dan puan-puan juga boleh terus buka mikrofon dan tanya soalan jika ia berkaitan dengan apa yang tengah kita pelajari. Dan surah An-Nur, seperti yang telah kita pelajari, masuk dalam himpunan surah-surah Madaniyah, surah yang diturunkan di Madinah selepas Rasulullah SAW hijrah ke Madinah. Dalam mushaf Al-Quran kita boleh jumpai ia pada susunan yang ke-24. Tema utama dari surah yang mulia ini adalah agama adalah nur. Agama adalah cahaya. Cahaya yang menerangi diri kita, keluarga kita dan juga masyarakat kita. Isi kandungan dari surah An-Nur boleh kita bahagi kepada dua isi kandungan utama. Mula dari ayat 1 hingga ayat yang ke-26. Allah Subhanahu wa taala sebutkan perbuatan-perbuatan keji yang kita patut untuk menghindarinya. Dan mula dari ayat yang ke-27 sehingga akhir ayat dari surah An-Nur,
Allah Subhanahu wa taala sebutkan tentang adab-adab yang mesti ada pada diri kita sebagai seorang muslim, adab-adab yang perlu ada pada diri kita sebagai seorang mukmin, adab-adab yang perlu ada pada diri kita sebagai seorang hamba Allah dalam rumah kita ataupun di dalam masyarakat kita. Dan adab yang tengah kita kupas masih sama seperti apa yang telah kita pelajari dalam pertemuan yang lepas, itu adab berkaitan dengan keimanan. Adab yang berkaitan dengan keimanan, bahwa adab yang paling utama pada keimanan adalah kejujuran. Kita jujur pada keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan berpura-pura, bukan nak menunjuk-nunjuk, bukan main-main, tapi kita betul beriman kepada Allah. Kita betul taat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan penuh keikhlasan. Dan ayat-ayat yang tengah kita kupas ini menceritakan tentang perangai orang-orang munafik yang tentunya adab mereka jauh dari adab yang patut ada pada diri orang yang beriman. Apa yang Allah sebutkan tentu sebagai satu gambaran keadaan adab yang buruk, itu adab orang-orang munafik, yang kita sebagai orang yang beriman tidak patut turut adab tersebut, tidak patut mengikuti adab tersebut, tidak patut sama adab dan perangai kita seperti orang-orang munafik. Itu orang-orang yang hakikatnya tidak beriman, tapi berpura-pura, tidak beriman, tapi menzahirkan, menunjuk-nunjuk bahwa mereka adalah orang yang beriman, bahwa mereka adalah orang yang taat kepada Allah. Ini dua ayat yang insya Allah kita akan kupas dalam majlis ilmu kita di petang hari ini, ayat 53 dan ayat 54. Dan seperti biasa, tiga perkara yang menjadi matlamat utama kita di dalam majlis ilmu ini. Yang pertama, kita memahami setiap perkataan yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam ayat-ayat ini. Yang kedua, kita juga memahami kupasan Al-Imam Ibn Katsir pada nota yang telah saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Atau jika tuan-tuan dan puan-puan tak lagi dapat nota itu, boleh fokuskan pada apa yang saya kongsikan di sini. Dan perkara ketiga yang paling penting adalah kita boleh mengambil pengajaran untuk memperbaiki adab kita kepada Allah, pengajaran yang memantapkan keimanan dan menyempurnakan penghambaan diri kita kepada Allah. Kita akan masuk pada ayat yang pertama, itu ayat 53 dari surah An-Nur. Pada permulaan ayat ini, Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in amartahum la yakhrujun. Wa aqsamu, dan mereka bersumpah. Wa bermaksud dan, aqsamu bermaksud mereka bersumpah. Waw ataupun waw dan alif yang ada di akhir perkataan aqsamu itu yang bermaksud mereka. Jika kita buang huruf waw dan alif, maka perkataannya akan berbunyi wa aqsama, yang bermaksud dia bersumpah. Dia bersumpah. Tapi karena orang munafik bukan satu orang, ramai, maka Allah Subhanahu wa taala ceritakan tentang mereka dalam bentuk plural dengan waw dan alif. Wa aqsamu, dan mereka bersumpah. Billah, dengan Allah, dengan nama Allah, atau demi Allah. Mereka bersumpah dengan Allah, billah, atau dengan nama Allah, atau billah juga boleh bermaksud demi Allah. Mereka bersumpah demi Allah. Jahda aymanihim, sekuat-kuat sumpah mereka. Jahda, perkataan jahda bermaksud usaha yang sungguh, usaha yang kuat. Dan aymanihim bermaksud sumpah-sumpah mereka. Artinya, mereka bersumpah dengan usaha yang kuat untuk menegaskan sumpah mereka.
Kita terjemahkan di sini dengan maksud dengan sekuat-kuat sumpah mereka. La in amartahum, la bermaksud sungguh, atau di sini kita percantik terjemahannya dengan mengatakan demi sesungguhnya. La, sungguh. In, jika. Perkataan in yang bermaksud jika ini yang kita ucapkan dalam insya Allah. Jika Allah berkehendak. In. Lain, sungguh, jika. Amartahum, engkau suruh mereka. Amartahum. Amar bermaksud menyuruh. Ta, pada perkataan amartahum, ta bermaksud anta, yaitu kamu, engkau. Dan engkau di sini tertuju kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amarta, engkau menyuruh. Engkau wahai Muhammad menyuruh. Hum, mereka. Lain amartahum, sungguh atau demi sesungguhnya. Jika engkau wahai Muhammad memerintahkan mereka, menyuruh mereka, la, sungguh, benar-benar, yakhrujunna, mereka benar-benar akan keluar. Artinya, orang-orang munafik bersumpah bahwa jika engkau, wahai Muhammad, suruh mereka keluar untuk berjihad di jalan Allah, berjuang di jalan Allah, mereka mengatakan, sungguh, mereka benar-benar akan keluar. Tapi sumpah orang munafik hanya manis di mulut sahaja. Adakah dalam realitinya, apabila mereka bersumpah, mereka akan tunaikan apa yang mereka sebut itu? Tentu tidak. Karenanya Allah Subhanahu wa taala sifatkan mereka sebagai orang munafik. Golongan orang-orang yang hakikatnya tidak beriman, tapi menunjukkan kebaikan dan keimanan untuk memperdaya, untuk menipu, untuk mengelirukan orang-orang yang beriman. Maka Al-Imam Ibn Katsir rahimahullahu ta'ala mengatakan, Allah berfirman menceritakan tentang golongan orang-orang munafik yang mereka sering bersumpah, selalu bersumpah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa jika sekiranya baginda sallallahu alaihi wasallam perintahkan mereka untuk keluar berperang, niscaya mereka akan keluar. Adakah betul mereka akan menunaikan apa yang mereka tegaskan dengan sumpah itu? Tidak. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul," katakanlah wahai Muhammad kepada mereka orang-orang munafik, la tuqsimu, jangan kamu bersumpah. La tuqsimu, jangan kamu semua bersumpah. Bermaksud, tak perlu bersumpah. Jangan kamu melakukan sumpah itu. Lakukan sahaja apa yang Rasulullah suruh, tanpa perlu bersumpah. Lakukan apa sahaja yang Allah perintahkan, tanpa perlu menegaskan kepada manusia, demi Allah saya akan buat. Tunaikan saja apa yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan. Maka Allah Subhanahu wa taala juga perintahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menegur mereka, menasihati mereka, mengajarkan kepada mereka dengan Allah Subhanahu wa taala sampaikan firman-Nya, ta'atum ma'rufah. Perkataan ta'ah bermaksud ketaatan, ma'rufah bermaksud ma'ruf. Dan perkataan ma'ruf atau ma'rufah, dia memiliki dua makna, dua maksud. Makna yang pertama adalah ma'ruf, maksudnya adalah dikenal, terkenal. Jadi ketika kita mengatakan bahwa Ahmad, seorang yang bernama Ahmad, adalah orang yang terkenal, famous, maka boleh kita katakan Ahmad ma'ruf. Ma'ruf maksudnya famous, ma'ruf maksudnya dah terkenal.
Maka makna pertama dari ta'atu ma'rufah adalah orang-orang munafik memiliki ketaatan yang dah famous, dah terkenal. Apa ketaatan mereka? Pura-pura. Apa ketaatan mereka? Menunjuk-nunjuk. Itu ketaatan mereka. Orang-orang munafik, ketaatan mereka ma'rufah, semua orang dah kenal, semua orang dah tahu. Orang munafik tak ikhlas kepada Allah. Orang munafik tak jujur pada keimanan mereka. Orang munafik menipu, berdusta, berbohong pada ucapan dan perkataan mereka. Maka perbuatan-perbuatan baik yang mereka lakukan, nah semua dah tahu dah. Itu tak ikhlas kepada Allah. Mereka adalah orang-orang munafik. Itu makna pertama dari perkataan ma'rufah. Famous, terkenal. Makna yang kedua dari perkataan ma'rufah adalah perbuatan baik. Perbuatan baik. Apa maksud perbuatan baik? Contoh, puasa adalah perbuatan baik. As-siyam ma'ruf. Puasa adalah perbuatan baik. As-salah ma'rufah. Salat adalah perbuatan baik. Maka berasaskan kepada makna kedua dari perkataan ma'rufah, nasihat yang ada di dalam bahagian ayat ini bermaksud tak payahlah bersumpah. Tak payah menegaskan ketaatan. Cukup buat ketaatan yang baik. Buat jelas benda baik, tak payah bersumpah. Itu dua makna yang kita simpulkan dari apa yang nanti dikongsikan oleh Imam Ibn Katsir. Ta'atum ma'rufah, ada dua makna yang dikongsikan oleh Imam Ibn Katsir. Makna yang pertama, ma'rufah bermaksud terkenal, dikenal. Orang-orang munafik dah famous dengan perangai mereka yang buat-buat, perangai mereka yang menipu, berdusta. Makna yang kedua dari perkataan ma'rufah adalah kebaikan. Artinya, buatlah ketaatan yang baik. Tak payah menipu, tak payah berpura-pura. Kita tengok, kita baca apa yang dikongsikan oleh Imam Ibn Katsir rahimahullahu ta'ala. Ada yang berpandangan, ini pandangan pertama, makna pertama dari firman Allah, ta'atum ma'rufah. Maknanya ialah, ketaatan kamu, wahai orang-orang munafik, adalah ketaatan yang sudah diketahui perangainya. Mereka dah famous dah dengan kedustaan dan penipuan, yaitu sekadar kata-kata tanpa perbuatan. Setiap kali kamu, wahai orang-orang munafik bersumpah, kamu sebenarnya tengah berdusta. Dah terkenal, tak perlu mereka menegaskan sumpah mereka. Allah tahu perangai mereka. Rasulullah SAW dah terbiasa tahu amal perbuatan mereka yang suka menipu, dan banyak sahabat-sahabat Nabi SAW yang juga sudah mula boleh mengesan perangai, sikap, tingkah laku orang-orang munafik. Sehingga apa yang ada di dalam ayat ini sama seperti apa yang Allah firmankan dalam beberapa ayat Al-Quran yang lain. Seperti dalam surah At-Taubah ayat 96. Yahlifuna lakum litardaw anhum. Mereka bersumpah. Adakah mereka bersumpah sebab memang betul-betul mahu buat baik? Tidak. Mereka bersumpah kepada kamu supaya kamu ridha akan mereka. Mereka sumpah hanya untuk ambil hati kamu, bukan betul-betul nak buat baik. Bukan betul-betul ikhlas kepada Allah, mahu membantu. Bukan betul-betul ikhlas kepada Allah, mahu melakukan amal ibadah yang Allah perintahkan. Tidak. Litardaw anhum, supaya kamu ridha akan mereka, untuk ambil hati kamu. Atau dalam ayat lain, juga menceritakan tentang sifat perangai orang munafik yang selalu bersumpah,
Ittakhadhu aymanahum junnah. Mereka menjadikan sumpah-sumpah mereka sebagai perisai hanya untuk lindungi diri mereka. Hanya untuk dapatkan kebaikan dunia, hanya untuk menjauhkan mereka dari kemungkinan kesusahan yang mereka jumpai jika orang-orang tahu bahwa mereka hanya berpura-pura beriman. Al-Imam Ibn Katsir sekarang akan sebutkan makna yang kedua dari ta'atum ma'rufah. Beliau mengatakan, ada pula yang berpandangan bahwa maksud firman Allah ta'atum ma'rufah adalah jadikanlah urusan kamu sebagai ketaatan yang ma'ruf, yaitu dengan cara yang baik, ketaatan yang betul. Tak payahlah jadi orang munafik, jadilah orang yang betul-betul taat. Itu dengan cara yang baik, tak perlu bersumpah, tak perlu berikrar. Sebagaimana orang-orang beriman taat kepada Allah, sebagaimana orang-orang yang beriman taat kepada Rasul-Nya, tanpa perlu bersumpah, maka jadilah kamu seperti mereka. Ini maksud dari ta'atum ma'rufah, ketaatan yang ma'ruf. Dan di akhir ayat 53 Allah Subhanahu wa taala berfirman, Innallaha khabirum bima ta'malun. Innallaha, sesungguhnya Allah, khabir, maha mengetahui, bima ta'malun, akan apa yang kamu semua amalkan, akan apa yang kamu semua lakukan. Perkataan khabir di antara nama-nama Allah Subhanahu wa taala. Khabir yang kita terjemahkan di sini dengan maksud Allah yang maha mengetahui. Jika kita mahu tahu dengan sedikit lebih terperinci tentang maksud nama Allah Subhanahu wa taala, khabir, kita boleh tengok sekejap. Kita boleh tengok pada apa yang ditulis oleh Al-Imam Al-Baihaqi rahimahullahu taala di dalam kitab ini, kitab Al-I'tiqad wal Hidayah ila Sabilir Rasyad, kitab Aqidah Al-Imam Al-Baihaqi yang insya-Allah kita akan jadikan sebagai bahan kajian kita, sebagai rujukan utama kita di dalam kelas Ihya Ramadan menyambut kemuliaan bulan suci Ramadan, di mana di dalam kitab ini Al-Imam Al-Baihaqi rahimahullahu taala memperincikan kepada kita perkara-perkara pokok asas dalam akidah yang kita sebagai orang beriman wajib, patut, mesti mengetahui dan meyakininya. Di antara yang disebutkan oleh Imam Al-Baihaqi di dalam kitab ini adalah maksud dari nama-nama Allah Subhanahu wa taala, Al-Asma Al-Husna. Beliau himpunkan dari beberapa riwayat hadis dari Nabi SAW yang menyebutkan tentang nama-nama Allah Subhanahu wa taala, dan Al-Imam Al-Baihaqi ketika menyebutkan nama Allah Subhanahu wa taala Al-Khabir, nama yang kita jumpai pada akhir ayat 53 ini, Al-Imam Al-Baihaqi mengatakan Al-Khabir huwa, Al-Khabir dialah Al-alimu bikunhi syai'i. Dia yang maha mengetahui tentang hakikat sesuatu. Hakikat segala sesuatu Allah Subhanahu wa taala mengetahuinya. Dan Al-Imam Al-Baihaqi sebutkan makna yang kedua, yaitu al-mukhbir, yang mengkhabarkan. Artinya perkataan khabir ada dua makna selain dari apa yang kita tulis dalam terjemahan. Makna yang pertama, mengetahui segala sesuatu dengan sesuai dengan hakikatnya. Apa yang ada dalam hati manusia, apa yang manusia buat, apa yang manusia ucapkan. Allah mengetahui hakikatnya. Jujur ke tak jujur, menipu ke tak menipu, ikhlas ke tak ikhlas. Allah khabir, bukan saja mengetahui secara umum, secara luas, tapi mengetahui secara terperinci dan hakikat segala sesuatu. Dan makna yang kedua yang disebutkan oleh Imam Al-Baihaqi adalah al-mukhbir. Allah yang akan mengkhabarkan,
memberitahu. Maknanya, di akhirat nanti Allah Subhanahu wa taala akan beritakan kepada kita perkara-perkara yang manusia perselisihkan. Apa yang manusia perselisihkan dalam isu agama, di akhirat nanti Allah mukhbir. Allah akan mengkhabarkannya. Allah akan beritahu kepada kita apa hakikat yang sebenar terjadi. Di dunia ini, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, banyak pertikaian sama ada dalam isu agama ataupun dalam isu dunia. Dalam isu dunia, terkadang kita tak tahu siapa yang benar, siapa yang salah. Kadang kita menuduh seseorang melakukan sesuatu kerana nampak macam bukti-buktinya menunjukkan bahwa dia adalah seorang penjenayah yang sabit bersalah. Tapi boleh jadi hakikatnya tidak seperti itu. Atau sebaliknya, orang munafik nampak seperti orang yang baik, nampak seperti orang yang bersemangat untuk melakukan kebaikan sampai dia bersumpah, tapi hakikatnya berbeza dengan apa yang dia nampakkan. Maka di akhirat nanti, innallaha khabirum bima ta'malun. Allah Subhanahu wa taala akan kabarkan. Allah Subhanahu wa taala akan beritahu apa yang kamu semua buat, apa yang kamu semua sembunyikan, apa yang kamu semua katakan, apa yang kamu semua perselisihkan. Itu makna dari khabir. Maka makna yang pertama, Allah mengetahui dengan mendalam hakikat segala sesuatu akan apa yang kamu semua lakukan. Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala kemudian mengatakan, bermaksud Allah mengetahui tentang kamu, siapa yang taat, siapa yang derhaka. Maka perbuatan bersumpah yang dilakukan oleh orang-orang munafik serta menzahirkan ketaatan, sedangkan batinnya, hatinya adalah sebaliknya. Walaupun ia mungkin laku di hadapan manusia, artinya manusia boleh jadi terpedaya. Manusia boleh jadi tertipu dengan sumpah yang diucapkan oleh orang-orang munafik, tapi Allah tidak tertipu. Allah tidak terpedaya. Allah tidak akan laku. Apa yang tidak akan laku bagi Allah, apa yang diucapkan, apa yang ditegaskan oleh sumpah orang-orang munafik. Namun di sisi Allah yang Maha Pencipta, Dia mengetahui apa yang tersembunyi, apa yang rahsia. Tidak ada berlaku baginya sebarang bentuk penipuan. Bahkan Dia mengetahui segala isi hati hamba-hambanya, walaupun mereka menzahirkan yang sebaliknya. Kita berpindah kepada ayat yang kedua, yaitu ayat yang ke-54. Allah berfirman, Qul ati'ullaha wa ati'ur rasul. Allah suruh Rasulullah SAW untuk mengucapkan ini kepada orang-orang munafik. Tapi sudah tentu jika hatinya dah munafik, tak akan dengar apa yang dikatakan oleh Rasulullah SAW. Maka ayat ini adalah teguran untuk kita, nasihat untuk kita. Qul, katakanlah, ati'ullaha wa ati'ur rasul. Ati'u, taatlah kamu semua. Allah kepada Allah. Taatlah kamu semua kepada Allah. Wa ati'ur rasul, dan taatlah kamu semua kepada Rasul. Taat kepada Allah, taat kepada Al-Quran yang Allah Subhanahu wa taala firmankan. Taat kepada Rasul adalah taat kepada apa yang Rasulullah SAW wariskan kepada kita berupa hukum hakam, adab-adab, syariat yang kita kenal sebagai sunnah Rasulullah SAW. Demikian yang dikatakan oleh Imam Ibnu Katsir dengan ringkas. Maksud taat kepada Allah, taat kepada Rasul adalah ikutilah kitab Allah yaitu Al-Quran dan sunnah Rasulullah SAW. Fa'in tawallau, fa lalu, maka, jika, in
maka lalu in jika tawallau mereka berpaling, jika orang-orang munafik berpaling, dah tentu mereka akan berpaling. Bermaksud jika kamu berpaling darinya dan meninggalkan apa yang dia bawa kepadamu. Maaf, ini bahagian dari slide minggu lepas. Fa innama alaihi ma hummil. Maka sesungguhnya bagi Rasul atau ke atas Rasul hanyalah apa yang dipikulkan kepadanya. Allah suruh Rasulullah SAW untuk sampaikan kepada orang-orang munafik, untuk sampaikan kepada umat manusia, untuk sampaikan kepada para sahabat, untuk sampaikan kepada orang-orang yang beriman, agar mereka semua taat kepada Allah dan taat kepada Rasul. Seandainya ada manusia yang berpaling, maka itu bukan tanggung jawab Rasulullah. Fa innama alaihi ma hummil. Ke atas Rasul adalah apa yang dipikulkan kepadanya. Tanggung jawab Rasul adalah apa yang Allah perintahkan kepadanya. Rasulullah diperintahkan untuk membacakan Al-Quran, Rasulullah buat. Rasulullah diperintahkan untuk mengajarkan Al-Quran, Rasulullah buat. Rasulullah diperintahkan untuk berdakwah, itu yang Rasulullah lakukan. Maka tanggung jawab Rasulullah adalah apa yang dipikulkan kepadanya, apa yang dibebankan kepadanya, itu sahaja. Adapun manusia mahu beriman ataupun tidak, itu bukan tanggung jawab Rasulullah SAW. Rasulullah tidak akan dihisab di akhirat nanti atas penolakan orang lain. Maka ini sama bagi kita. Jika kita memberikan nasihat, itu tanggung jawab kita. Menegur, menyampaikan ilmu, memberikan teguran, memberikan nasihat. Itu yang kita mampu dan itu yang tanggung jawab yang kita patut pikul. Sedangkan orang lain tolak ke, terima ke, dengar, tak nak dengar, itu bukan tanggung jawab kita. Itu adalah kewajiban kita untuk menyampaikannya. Dengan ringkas, Imam Ibnu Katsir mengatakan tanggung jawab Rasulullah SAW hanya menyampaikan risalah dan menunaikan amanah. Amanah yang Allah berikan kepada Rasulullah SAW, tanggung jawab yang Allah bebankan kepada Rasulullah SAW, membawa agama untuk disampaikan kepada umatnya, membawa Al-Quran untuk diajarkan kepada umatnya, menyampaikan petunjuk untuk disebarkan kepada umatnya, itu tugas Rasulullah SAW. Wa alaikum ma hummiltum, dan ke atas kamu pula, kamu di sini tertuju kepada orang-orang munafik, dan ke atas kamu pula, wahai orang-orang munafik, apa yang dipikulkan kepadamu. Ke atas kamu, apa yang dipikulkan kepadamu, yaitu apa yang Rasulullah bawa kepadamu, dengar, pelajari, kaji, berimanlah, percayalah, amalkanlah apa yang disuruh, tinggalkan apa yang dilarang, itu tugas kamu. Tapi tentunya orang munafik tak akan turut. Maka ayat ini menjadi satu adab untuk kita. Apa yang tugas Rasulullah SAW, Rasulullah tunaikan. Sekarang tugasnya berpindah kepada kita, apa yang dipikulkan kepada kita, itu yang perlu untuk kita tunaikan. Yaitu tugas kamu, tanggung jawab kamu yang dipikulkan kepada kamu, yang dibebankan ke atas kamu, adalah menerima perkara tersebut. Menerima agama, menerima Al-Quran yang Allah dah turunkan, mengagungkannya, memuliakannya, serta mengamalkannya, melaksanakannya sesuai dengan apa yang dituntut. Jika dituntut untuk sholat, sholatlah. Jika dilarang untuk sholat, jangan sholat. Jika disuruh berpuasa, puasalah.
Jika dilarang untuk berpuasa, jangan berpuasa. Disuruh buat ini, kita buat. Disuruh untuk tinggalkan, kita tinggalkan. Itu apa yang dibebankan ke atas kita, apa yang dipikulkan kepada kita. Wa in tuti'uhu tahtadu. Wa in, dan jika tuti'uhu, kamu semua taat kepadanya, taat kepada Rasul, tahtadu, kamu semua akan mendapatkan hidayah. Hidayah didapatkan dengan usaha. Jika kita berusaha untuk taat kepada petunjuk yang dibawa oleh Rasulullah SAW sebagai balasan atas usaha kita untuk mencari, mempelajari, mengamalkan apa yang dibawa oleh Rasulullah SAW, disitulah petunjuk. Maka kita paham dari ayat ini, petunjuk tidak datang kepada seseorang yang malas dan tidur. Maksudnya tidak akan orang bangun tidur kemudian masuk dalam hatinya semua petunjuk untuk melakukan kebaikan. Bukan mustahil bagi Allah untuk menciptakan manusia dalam keadaan seperti itu. Bukan, tapi itu bukan sunnatullah yang kita ketahui. Kita tak akan jumpai orang yang ingkar, tidak beriman, tiba-tiba bangun dari tidur, semua petunjuk telah sampai kepadanya. Tidak. Yang kita jumpai adalah orang tersebut akan terbuka hatinya untuk membaca, terbuka hatinya untuk melihat, untuk mengkaji. Dia akan melakukan usaha untuk mendapatkan kebenaran, untuk mencari petunjuk. Maka jika dia melakukan usaha, ikuti apa yang petunjuk-petunjuk yang Allah Subhanahu wa taala sediakan, mengikuti petunjuk Al-Quran yang Allah Subhanahu wa taala turunkan, baru dia akan mendapatkan tahtadu, akan mendapatkan hidayah. Karena Nabi SAW sudah tentu membawa kepada jalan yang lurus. Jika kita semua taat, turut apa yang Rasulullah SAW perintahkan dan jauhkan dari apa yang Allah larang kita daripada melakukannya, sudah tentu baginda SAW tidak akan membawa kita kepada jalan kesesatan. Sudah tentu baginda SAW akan membawa kita ke jalan yang lurus. Dan Allah tegaskan di akhir ayat tentang tugas Rasulullah SAW. وَمَا عَلَى الرَّسُولِ إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ. Wama, dan tidaklah, ala Rasul, ke atas Rasul, tanggung jawab Rasul, dan tidaklah menjadi tanggung jawab Rasul, tidaklah menjadi kewajiban ke atas Rasul, tidaklah menjadi tugas, perintah ke atas Rasul, illal balagul mubin, melainkan al-balag, menyampaikan, al-mubin, dengan jelas, menyampaikan dengan jelas. Dan ini perkara yang penting juga bagi kita. Agama mesti disampaikan, dan agama mesti disampaikan dengan jelas. Untuk kita menyampaikan agama dengan jelas, kita tentu perlu kefahaman yang betul, kefahaman yang jelas. Tanpa ada kefahaman yang betul, tanpa ada kefahaman yang jelas, macam mana kita boleh menyampaikan agama? Itulah kenapa kita perlu dalam agama, perlu kepada warisan. Maksud dari warisan adalah sesuatu yang bukan kita reka sendiri, bukan kita buat sendiri, tapi sesuatu yang diwariskan generasi demi generasi yang sudah teruji poin-poin di dalam agama tersebut, sehingga kita tahu bahwa apa yang kita sampaikan adalah al-balagul mubin, penyampaian yang jelas. Jika dalam agama kita membuat sesuatu yang baharu, kaidah-kaidah yang baharu, penyampaian perkara-perkara yang baharu, maka semakin lama orang akan semakin terkeliru. Artinya,
apa yang wajib dalam agama, tentu tiada sesuatu yang baharu. Yang baharu ini ada pada pelaksanaan dan keadaan. Solat telah ada sejak masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bagaimana kita solat, apa yang kita baca, apa yang kita buat, telah digariskan di dalam agama. Maka berkaitan dengan solat, kita hanya perlu mengikuti apa yang diwariskan. Bukan diwariskan oleh ibu ayah kita, karena ibu ayah kita boleh tersilap. Maksudnya diwariskan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam melalui para sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang kemudian dihimpunkan oleh para ulama di dalam kitab-kitab hadis, kitab hukum hakam. Itu yang dimaksudkan sebagai amalan tersebut adalah amalan yang telah diwariskan. Tapi keadaan boleh jadi bertukar. Keadaan kita yang bertukar. Keadaan kita boleh jadi kita sholat di tempat yang dulu Nabi SAW tak pernah sholat di situ. Nabi sholat di Mekah, Nabi sholat di Madinah, Nabi tak pernah sholat di Masjid Kota Damansara, Nabi tak pernah sholat di Masjid Negara, di masjid manapun di KL misalnya, tapi tetap kita akan menggunakan prinsip yang sama. Meskipun keadaan bertukar, kita sholat di tempat yang kita tak tahu arah kiblat. Kita sholat di tempat yang kita susah untuk berdiri. Keadaan kita yang bertukar. Sholatnya tetap sesuatu yang berasal dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka agama perlu disampaikan dengan al-balaghul mubin, penyampaian yang jelas, penyampaian yang terang, penyampaian yang nyata. Dan kita sejak dahulu akan sentiasa berusaha agar menyampaikan majelis-majelis ilmu kita berteraskan kepada apa yang diwariskan oleh para ulama sejak dahulu yang telah diiktiraf luas. Kenapa kita perlu menggunakan tafsir Ibnu Katsir untuk kita mempelajari tafsir Al-Quran? Karena kita mahu agar agama disampaikan dengan jelas, agama disampaikan dengan nyata, agama disampaikan dengan penuh tanggung jawab. Dan apa yang Allah firmankan tadi, mengikut kepada Ibnu Katsir, ia sama seperti yang Allah firmankan dalam ayat-ayat lain dalam surah-surah yang lain. Sebagaimana firman-Nya dalam surah Ar-Ra'd ayat 40, فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ وَعَلَيْنَا الْحِسَابُ. Karena sesungguhnya tugasmu wahai Muhammad hanyalah menyampaikan, dan tugas kami nanti yang akan menghisab. Biar Allah yang menghisab. Sekarang di media sosial kita dah buat perkara yang berbeza. Sekarang manusia yang menghisab. Ini tak betul nih. Ini munafik nih. Ini kita pula yang pandai menilai, menghisab. Kita tak pandai untuk melakukan apa yang kita dibebankan, yaitu menyampaikan kebaikan. Kita tak buat. Kita tak buat apa yang disuruh. Kita buat apa yang disebutkan dalam ayat ini sebagai ini nanti perbuatan Allah di akhirat, menghisab, menilai. Itu adalah perbuatan Allah. Perbuatan kita menyampaikan, perbuatan Rasul menyampaikan. Dan ini juga ditegaskan dalam ayat lain surah Al-Ghashiyah, ayat 21 dan ayat 22. Fadzakir, maka berikanlah amaran, berikanlah peringatan, innama, karena hanya sesungguhnya, anta, engkau, mudzakir, pemberi amaran, pemberi peringatan. Lasta, engkau bukanlah, alaihim, ke atas mereka, bimusaitir, orang yang berkuasa untuk memaksa. Engkau tiada kuasa untuk memaksa mereka. Tugasmu, mudzakir, memberikan amaran, memberikan nasihat, memberikan peringatan. Wallahu ta'ala a'la wa alam, ini yang kita boleh kupas dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Dan apa yang kita pelajari, ayat 53 dan 54 dari surah An-Nur. Masih menjelaskan tentang sifat dan perangai orang munafik, artinya adab yang patut kita jauhi. Asas dari keimanan adalah kejujuran. Tanpa kejujuran,
tiada keimanan. Okey, mungkin ada yang nak bertanya, ada puan, ada soalan puan? Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh puan. Um, Ustaz mentioned pasal solat. Here in the UK at the moment, masih lagi musim sejuk. Jadi waktu solat from one to another very close, especially maghrib sekarang. So saya bekerja. Jadi kalau saya tak solat sambil duduk dalam train, bermakna saya akan miss saya punya solat maghrib. There are so many opinions about it. Dia cakap solat tak sah apa semua. So bagi pendapat saya solat juga sebab saya tak nak miss maghrib. So apa pendapat Ustaz dalam tu? Adakah saya patut qada balik bila sampai rumah sebelum masuk sebab bila sampai rumah mesti isyak dah masuk. Mesti isyak dah masuk. Okey. So apa pendapat Ustaz macam tu? Okey. Keadaan. Okey, terima kasih puan atas soalannya. Artinya apa yang saya fahami dari soalan, puan bekerja atau mungkin ada tugas atau ada urusan di satu kawasan yang agak jauh dari rumah sehingga perlu untuk naik train untuk perjalanan balik misalnya, dan masa itu ia terjadi pada waktu maghrib, sehingga kerana tahu bahawa perjalanan itu akan memakan tempoh masa yang maghrib memang mesti akan berada di dalam kenderaan tersebut. Apa yang perlu dilakukan? Berkaitan dengan perkara ini, ada beberapa isu, ada beberapa perkara. Perkara yang pertama adalah, adakah ia perkara yang selalu berulang atau tidak? Makna berulang seperti jika puan-puan yang ada di sini, tuan-tuan yang ada di sini, dia duduk di Selangor tapi bekerja di KL, yang dah tahu bahawa setiap balik dari pejabat untuk pulang ke rumah mesti akan melalui jam. Jika keadaan yang sudah berulang seperti itu, keadaan yang kita dah biasa, dah jangkakan, keadaan ini mesti akan seperti ini. Maka jika sudah tahu keadaannya bahawa jika tuan dan puan terus berkenderaan sampai ke rumah akan lambat untuk solat maghrib, maka untuk yang di KL ini tentu mudah untuk berhenti di mana-mana tempat, surau, masjid untuk menunaikan solat maghrib. Maknanya bagi puan, jika keadaan itu adalah satu keadaan yang dah biasa, keadaan yang biasa terjadi, maka perlu cari keadaan yang memudahkan kita untuk solat dengan betul. Perlu cari keadaan yang memudahkan kita untuk solat dengan betul. Itu keadaan yang pertama, itu jawapan yang pertama. Jawapan yang kedua adalah, adakah jarak dari tempat kita bekerja ke rumah kita adalah jarak yang jauh? Artinya jika naik train dalam tempoh masa 1 jam, itu jauh juga. Satu jarak yang jauh, jika kita gunakan prinsip bahawa jarak yang melayakkan kita dikira sebagai musafir adalah 80 km misalnya. Jika jaraknya lebih dari 80 km, maka puan ada kemudahan untuk menjamak solat. Ada kemudahan untuk menjamak solat, berarti tak payah solat di atas kenderaan tadi, solatlah di rumah atau ketika dah sampai di destinasi. Tapi selalu buat macam itu, selalu berulang. Tak apa, jika jaraknya memang jauh, seorang melalui perjalanan jauh tiap hari seperti pemandu bas, setiap hari dia nak menjamak solat, boleh, sebab dia melakukan perjalanan jauh dan Al-Quran membolehkan kita untuk mengqasar, dan Nabi SAW menunjukkan kepada kita bahawa kita ada kemudahan untuk menjamak jika ia adalah perjalanan yang jauh. Berarti ada dua keadaan. Keadaan yang pertama, jika jarak tak berapa jauh dan kita dah terbiasa dengan situasi seperti itu, maka memang kita wajib untuk cari tempat solat. Yang ketiga, berada pada keadaan yang mendesak. Ia bukan sesuatu yang selalu terjadi. Terdesak, maknanya kita tak boleh jangkakan perjalanan itu kita nak sampai ataupun tidak, dekat ke jauh, maka
terpaksa kita nak solat di atas kenderaan. Jika kita terpaksa solat di atas kenderaan, maka lakukan apa yang kita mampu. Mampu berdiri, wajib solat dalam keadaan berdiri, ada kemudahan untuk berdiri, solat berdiri. Jika tidak, solat dalam keadaan duduk. Jika solat tersebut kita lakukan dengan betul, maka ia adalah solat yang sah, sudah tidak perlu diqadha. Pada apa-apa keadaan tadi, keadaan yang pertama adalah puan dah boleh menjangkakan, maknanya sudah tahu keadaan. Dah tahu keadaan bahwa saya akan selalu lambat sampai rumah, maka saya kena cari tempat sebelum balik ke rumah untuk solat. Itu keadaan yang biasa dialami oleh semua yang duduk di sini, yang kerja di KL, duduk di Selangor, memang hari-hari keadaan macam itu. Maka banyak di antara mereka yang akan berhenti di satu tempat untuk menunaikan solat, baru kemudian sambung balik perjalanan pulang, agar boleh solat dengan betul, dengan sempurna, sebab keadaan yang sudah terbiasa menyebabkan kita sudah terlepas dari kesusahan. Keadaan yang kedua, jarak tadi. Jika puan tahu bahwa ia adalah jarak yang jauh, maka mudah bagi kita untuk menjamak solat. Menjamak solat. Dan yang ketiga tadi adalah keadaan yang terdesak, artinya tanpa dijangkakan terjadi perkaranya di luar kawalan kita, maka kita solat sesuai dengan keadaan dan kemampuan. Itu mungkin yang saya fahami dari soalan puan. Keadaan saya macam ni Ustaz, sebab saya duduk di United Kingdom, saya tak ada kenderaan sebab saya bekerja. Perjalanan door to door 2 hours, 2 jam. Tapi dalam 2 hours tu tak belum lagi belum lagi masuk waktu maghrib? Bukan, belum lagi membolehkan saya kasar sebab the kilometer tak cukup, about 5 kilometer macam tu. Waktu maghrib tu memang dalam perjalanan balik daripada kerja 4 times a week, bila masuk dalam train tu, masuk maghrib, lepas tu maghrib habis dia sampai rumah. Okay. So that would be my situation. Kalau dekat Malaysia memang senang, orang kata berhenti untuk solat ke dulu. But in my situation, dalam train tu memang waktu maghrib. And then the time will change by end of February lah. Ini dalam keadaan musim sejuk je. Macam gitu. So tu yang saya confused tu. Adakah saya patut qadha balik dekat rumah? Atau because I'm thinking kalau tak semayang, buatlah mati dalam train, Allah tak. Maghrib. Maghrib tak semayang. So, I would rather, ya Allah, you judge me, I'll semayang duduk, and then balik. What is your opinion on that, Ustaz? Okay. Jazakallah khair. Jika saya berada dalam keadaan seperti itu, yang saya tak jumpa, tak ada kemudahan untuk berhenti di mana-mana tempat untuk solat, dan saya tahu bahwa saya berada dalam perjalanan, maka saya akan solat maghrib dan isya di rumah. Maghrib dan isya. Okey, jazakallah khair. Terima kasih, Ustaz. Ya. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Ini ayat akhir dari kupasan Al-Imam Ibn Katsir. Kemudian dari apa yang tadi kita kupas, dari apa yang kita tadi pelajari, ada 2 pengajaran utama. Yang pertama adalah Allah tidak menerima ketaatan yang dibuat-buat. Ketaatan mesti ikhlas. Mesti buat apa yang Allah Subhanahu wa taala suruh, dan kita mesti melakukannya dengan keikhlasan. Yang kedua, Rasulullah memikul amanah untuk menyampaikan kebenaran, menyampaikan agama, menyampaikan Al-Quran. Manakala kita manusia, kita memikul amanah untuk melaksanakan. Jika kita taat, kita mendapatkan hidayah. Jika berpaling, maka semua manusia akan menanggung akibatnya sendiri. Tentu sekarang Rasulullah dah tiada. Kewajiban untuk menyampaikan agama sekarang dah berpindah kepada kita. Maka kita sampaikan agama kepada anak kita, kepada ahli keluarga kita, kepada sahabat kita, kepada orang yang kita mampu untuk menyampaikannya. Selain kita menyampaikan agama, pada masa yang sama,
tanggungjawab kita untuk ikut kepada apa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tetap sama, tetap ada kewajipan untuk taat kepada apa yang dibawa ataupun diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu taala a'la wa alam. Ini yang boleh kita kupas dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Sebelum saya tutup, ada sesiapa di antara tuan-tuan dan puan-puan yang ada apa-apa soalan lagi yang lain? Okey, tidak, syukran. Alhamdulillah. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Jazakumullah khairan. Terima kasih Ustaz. Afwan. Terima kasih Ustaz.